Here we go. I, 16. N, 40. G, 46. O, 61. N, 32. N, 42. B, 13. N, 31. N, 33. I, 19. B, 9. G, 53. N, 41. I, 21. N, 45. Bingo! Bingo! N, 39. G, 58. G, 47. B, 6. O, 69. I, 17. B, 15. N, 34. I, 28. Bingo! I, 26. Bingo! B, 7. I, 20. B, 12. G, 56. O, 71. O, 63. G, 51. G, 59. G, 57. Bingo! I, 29. Let's begin. N, 33. I, 28. N, 36. N, 40. G, 51. O, 66. I, 25. G, 48. B, 7. O, 65. I, 29. B, 13. I, 24. B, 12. G, 60. B, 8. N, 39. B, 3. O, 62. B, 4. O, 67. O, 61. G, 56. N, 43. G, 49. N, 44. G, 53. B, 11. G, 52. I, 19. Bingo! O, 63. I, 18. B, 9. G, 59. O, 73.